Saudara, bagi memastikan bekalan produk penting negara tersedia dan tidak bergantung kepada import, pelan jangka masa panjang akan dirangka. Pemangku Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kosara Hidup, Dato' Armizan Mohamad Ali berkata, ia juga bagi mengelakkan bekalan produk terganggu akibat faktor-faktor seperti geopolitik dan bencana. Yang ada dalam negara ada refinery, okay, pemprosesan gula itu. Tapi raw sugar itu bekalannya sepenuhnya daripada luar. So, sebelum ini kita mempunyai bekalan daripada beberapa negara. Tetapi disebabkan faktor-faktor tertentu, sebahagian negara yang telah membuat keputusan sama ada untuk sementara atau dalam tempoh panjang untuk menghentikan ekspor gula. Beliau ditemui pemberita ketika walkabout jualan rahmah Mega Peringkat Johor di Pasir Gudang, Johor Bahru.